Keputusan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM 2023 menunjukkan peningkatan purata nilai grade keseluruhan PNGK nasional kepada 2.84 berbanding 2.82. Pengerusi Majlis Peperiksaan Malaysia MPM Profesor Datuk Dr. Mohd Ikwan Toriman berkata, secara keseluruhan PNGK nasional STPM 2023 meningkat sebanyak 0.02 mata sekaligus tertinggi sejak peperiksaan itu dilaksanakan. Beliau berkata pada majlis pengumuman keputusan STPM tahun 2023 di MPM. Dari segi pencapaian PNGK calon, Mohd Ikwan berkata secara keseluruhannya bilangan calon dan peratusan longgokan calon STPM 2023 pada PNGK 3.75 dan ke atas ialah 4,153 calon atau 10.00%. Sukacita saya sebagai pengerusi Majlis Peperiksaan Malaysia memaklumkan bahawa bilangan calon yang mendaftar untuk menduduki peperiksaan STPM 2023 adalah sebanyak 42,908 calon berbanding 43,687 calon yang mendaftar STPM tahun 2022. Daripada 42,908 calon yang mendaftar, sebanyak 96.83% atau 41,548 calon telah hadir untuk menduduki peperiksaan pada ketiga-tiga semester STPM 2023. Daripada 41,548 calon yang hadir, sebanyak 75.98% atau 31,569 calon adalah dari kategori B40. Bermakna sebanyak 24.02% atau 9,979 calon adalah bukan dalam kalangan kategori B40. Bilangan calon mengikut aliran. Dari segi kehadiran mengikut aliran, bilangan calon aliran sains sosial yang hadir adalah sebanyak 38,626 calon atau 92.97%. Manakala bilangan calon aliran sains yang hadir adalah seramai 2,922 calon atau 7.03%. Mata pelajaran pengajian am adalah mata pelajaran wajib dan mempunyai bilangan calon mendaftar yang tertinggi, iaitu sebanyak 42,823 calon, di mana 85 calon tidak mendaftar mata pelajaran pengajian am. Pencapaian keseluruhan calon, sukacita dimaklumkan bahawa PNGK National STPM 2023 telah meningkat sebanyak 0.02 mata berbanding tahun lepas, iaitu dari 2.82 pada tahun 2022 kepada 2.84 pada tahun 2023. PNGK National pada tahun ini juga merupakan PNGK National tertinggi sejak dilaksanakan peperiksaan STPM. Syabas.